tiap-tiap sifat kesempurnaan yang patut dengan zatnya yang maha tinggi. Dikata musannif rahimahullahu ta'ala, maka selepas musannif menyatakan hak atas, maka hendaklah kami nyatakan segala aqaid yang wajib pada syarak, pada nak menyatakan matan Ummul Barahin, yang di dalam matan Ummul Barahin, wa yajibu ala kulli mukallafin syar'an ay ya'rifa ma yajibu fi haqqi jalla wa azza wa ma yastahilu wa ma yajuzu, wa kaza yajibu alaihi an ya'rifa misdzalika fi haqqi rasuli alaihi wassalatu wassalam. Di musannif kata wajib atas tiap-tiap mukallaf bahawa mengenal ia akan perkara yang wajib pada hak Allah Jalla wa Azza dan barang yang mustahil atas Allah, barang yang harus bagi Allah. Dan demikian juga wajib atas tiap-tiap mukallaf bahawa mengenal ia serupa dengan hak Allah, iaitu mengenal akan hak segala Rasul, iaitu pada barang yang wajib pada Rasul, barang yang mustahil atas Rasul, dan barang yang harus bagi Rasul alaihi wassalatu wassalam. Jadi bila kata musannif wajib atas tiap-tiap mukallaf mengenal, makna dia wajib kita belajar sampai kenal, sampai reti, sampai tahu. Dan bukan sekadar kenal dan tahu sahaja, tetapi wajib kita i'tiqadkan daripada sekalian aqaid itu, yakni berpegang di dalam hati dengan segala aqaid, dengan segala simpulan dan tambatan-tambatan, iaitu perkara yang bersangkut pada hak Allah Ta'ala dan hak Rasul alaihi wassalatu wassalam, daripada perkara yang wajib bagi Allah. Jadi kenal perkara yang wajib bagi Allah sebab kita nak mengisbatkan, nak mengiktikadkan dengan perkara yang sungguh bagi segala perkara yang wajib. Kita kenal yang wajib untuk kita iktikad. Iktikad ni apa dia? Pengakuan dalam hati kita. Apa yang kita nak mengakukan mesti sungguh perkara yang wajib. Mesti sungguh perkara yang wajib. Jadi mesti sungguh itulah pengakuan dalam hati kita dengan perkara yang wajib pada hak Allah dan Rasul. Wujubun wajibat. Dan mesti tidak segala perkara yang mustahil, istihalatun mustahilat, dan sah diterima oleh akal kita, akan sungguh dan daknya, akan ada dan tiadanya segala perkara yang mustahil, segala perkara yang harus bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita i'tikad dengan wujubun wajibat, istihalatun mustahilat, jawaizun jaizat. Itu adalah yang khusus kita kena kenal satu persatu daripada sifat yang wajib bagi Allah dan Rasul. Tapi yang utamanya atas kita, orang yang mengucap dua kalimah syahadah, dia ada wajib atas dia ada i'tikad secara keseluruhan, ijma', secara umum. Apa dia secara umum tu? Hari ni musannif kata, maka kami berkata. Kami yakni musannif rahimahullahu ta'ala kata musannif, maka kami berkata. Kami yakni musannif, pengarang kitab Syekh Ahmad, berkata apa ni? Pada nak menyatakan dia hak mana?
hak perkara yang musannif cerita di sana, hak atas tu wajib pada perkara yang wajib pada hak Allah, mustahil atas Allah dan harus bagi Allah tu, kata musannif, sungguhnya wajib bagi Allah Ta'ala, wajib bagi Allah Ta'ala oleh tiap-tiap sifat kesempurnaannya Allah Ta'ala. Nah, wajib Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat kesempurnaan. Nah, wajib ni wajib pada akal. Wajib bagi Allah Ta'ala ni wajib pada akal. Nah, apa dia? Kita mesti ada i'tiqad dalam hati kita ni, mesti sungguh. Sungguhnya mesti sungguh dalam hati kita ni kena ada. Apa dia? Wajib bagi Allah Ta'ala oleh tiap-tiap sifat kesempurnaannya Allah Ta'ala. Dengan makna sifat kesempurnaan ni apa dia? Sifat yang menunjukkan pada kita ni, menunjukkan pada kelebihan Allah Ta'ala, sifat kelebihan. Nah, bukanlah dengan sifat tu Allah Ta'ala sempurna, tak. Kena faham? Bukanlah dengan sifat ni Allah Ta'ala sempurna, tak. Kita bukan beriktikad bahawa dengan sifat ni Allah Ta'ala sempurna. Habis tu, dah. Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan, yang ni sifat yang berkelebihan, sifat kelebihan. Dan sifat yang ketinggian, sifat yang kemuliaan, tu kesempurnaan. Nah, sifat yang ketinggian, kemuliaan. Nah, itu sifat kesempurnaan Allah Ta'ala yang patut dengan zatnya Allah Ta'ala. Sifat kesempurnaan yang patut dengan zat Allah Ta'ala. Yang patut ni maksud dia kata musannif rahimahullah ta'ala, sifat kesempurnaan yang patut dengan zat Allah subhanahu wa ta'ala. Yang patut. Sifat yang patut makna dia sifat yang selayaknya bagi Allah. Sifat yang patut ni sifat yang selayaknya bagi Allah, yakni yang selayaknya dengan zat Allah Ta'ala. Sifat kesempurnaan ni sifat yang selayaknya bagi zat Allah Ta'ala. Sebab apa? Sebab kalau kita tengok sifat kesempurnaan, bila balik mai kepada kita makhluk, kita dari kalangan makhluk Allah Ta'ala, kita lah yang bersifat dengan sifat kesempurnaan. Nah, kita boleh bercakap, kita boleh berkata-kata, nah, kita boleh buat kerja. Kesempurnaan. Kesempurnaan kita ni selayaknya bagi kita hamba, makhluk. Tapi bukan bagi Allah Ta'ala. Sebab tu nak bagi nampak yang kata patut ni, sifat yang patut dengan zat Allah Ta'ala ni, bukan hak yang kata patut tu serupa dengan kita. Nah, bukan serupa dengan kita tak. Iaitu yang patut dengan zatnya Allah Ta'ala ni, yang maha tinggi pangkatnya, maha tinggi kemuliaannya. Maka sifat Allah Ta'ala adalah sifat yang selayaknya bagi Allah Ta'ala, yakni tak layaklah bagi lain daripada Allah. Tak layaklah bagi lain pada Allah, yakni bukan sifat yang tak layak bagi Allah Ta'ala. Nah, bila kita kata tiap-tiap sifat dengan sifat kesempurnaan, nah, makna dia apa? Segala sifat-sifat Allah Ta'ala itu adalah sifat kemuliaan, sifat ketinggian Allah Ta'ala itu adalah selayaknya bagi Allah Ta'ala. Maka apabila kita yakin dalam hati kita Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan, terkeluarlah hak yang kata bila sebut sepatutnya, yang selayaknya ni, terkeluarlah segala sifat kekurangan. Tak termasuk segala sifat kekurangan. Apa dia? Hak sifat hak ada kat kita, hak ada kat makhluk ni semua kekurangan. Walaupun orang, bila kita faham makhluk ni sempurna, manusia yang paling sempurna daripada makhluk. Nah, manusia daripada sekalian makhluk adalah yang paling sempurna.
Nah, tapi kesempurnaan makhluk ni ialah kekurangan. Nah, sempurna di sisi sekalian makhluk sahaja. Kalau nisbah dengan makhluk kita ni, manusia sempurna. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesempurna kejadian Allah Ta'ala. Sempurna pada kejadian. Sempurna kita ini adalah yang tak layak bagi Tuhan. Tak layak bagi Tuhan. Nah, jadi ingat kesempurnaan Allah Ta'ala ni, sifat kesempurnaan ni yang patut, yakni yang selayaknya dengan zatnya, zat Allah Ta'ala yang maha tinggi. Nah, dan lagi kata musannif, bila kita kata saja sifat kesempurnaan, maka terkeluarlah segala sifat kekurangan. Terkeluarlah segala sifat kekurangan. Apa dia sifat kekurangan? Iaitu sifat yang tak patut dan tak layak bagi Tuhan. Nah, jadi sifat yang tak patut dan tak layak bagi Tuhan tu ada kat kita. Nak abang apa? Makhluk bukan Tuhan. Makhluk bukan Tuhan. Nah, di sini kita dah i'tikad dah. Mesti Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan, dan mesti tidak Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan. Nah, kesempurnaan lawannya kekurangan. Kurang tu bukan maknanya Allah Ta'ala sifat ni patutnya banyak ni, tapi kurang jadi sikit. Tak, bukan maksud dia macam tu. Bukanlah makna kurang dengan makna sepatutnya ayak ni penuh botol, tapi sudah dia kurang sikit. Tak, bukan maksud lagu tu. Apa dia kurang? Kurang ialah sifat yang tak layak bagi Tuhan, iaitu sifat kelekehan. Lekeh. Bahasa kita senang cakap koman. Orang kita koman habis. Nah, bos peret pula, koman speret. Habis. Down terus. Koman speret, tak boleh pakai langsung. Nak abang tu lekeh. Lekeh. Nah, jadi tak layak bagi Allah Ta'ala ni sifat kekurangan. Baik, lagi kata musannif rahimahullahu ta'ala, dan bermula sifat kesempurnaannya Allah Ta'ala itu. Nah, sifat kesempurnaan Allah Ta'ala ni banyak mana? Dah kata segala sifat. Segala menunjukkan banyak. Nah, bersifat ataupun tiap-tiap ni menunjukkan banyak. Tiap-tiap sifat kesempurnaan menunjukkan banyak. Tiap-tiap. Setiap ni banyak lah. Mana ada lebih daripada dua. Lebih daripada dua lah kata. Bila sebut tiap-tiap ni, pada makna banyak bagi kita ni. Banyak tu banyak mana? Sifat kesempurnaan Allah Ta'ala ni banyak mana? 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 100, 1000, 1,000,000. Nah, banyak mana? Ni i'tikad ni, kena jaga ni. Kena jaga i'tikad ni. Pasal apa? Pasal kadang-kadang orang mempersendakan pengajian sifat 20. Sebab dia kata apa? Depa mengaji sifat Tuhan 20 saja. Kita tak i'tikad sifat Tuhan 20. Siapa i'tikad sifat Tuhan 20 saja kufur. Sebab ni. Apa dia? Dan bermula sifat kesempurnaannya Allah Ta'ala itu amat banyak. Amat banyak. Amat banyak ni dengan makna apa? Banyak. Bila buah amat di depan ni dengan makna tidak terhingga. Tak terhingga ni dengan makna tak ada qadar. Nak qadar berapa tak boleh, tak tahu. Nak kata 1, 2, 3 juta, bilion, tak boleh, tak tahu. Tidak diketahui kan. Tu makna dia tak terhingga banyaknya. Nah, tak terhingga banyaknya. Banyak mana? Tak terhingga, tak tahu nak qadar berapa. Di sisi sekalian makhluk Allah Ta'ala, tak ada makhluk Allah Ta'ala yang tahu sifat kesempurnaan Allah Ta'ala banyak mana. Tak ada. Tak ada di sisi makhluk Allah Ta'ala. Tak ada yang mengetahui akan sifat kesempurnaan Allah Ta'ala banyak mana. Tak ada langsung. Baik. Melainkan
Allah Ta'ala sendiri yang tahu akan kesempurnaan, sifat kesempurnaannya. Allah Ta'ala tahu sifat kesempurnaannya. Sebab apa? Sebab Allah Ta'ala bersifat dengan ilmu. Allah Ta'ala amat mengetahui. Mengetahui apa? Takluk pengetahuan Allah Ta'ala dengan segala yang wajib. Allah Ta'ala tahu akan zat dan segala sifatnya. Dengan segala yang mustahil, Allah Ta'ala tahu akan segala perkara yang mustahil atasnya. Dengan segala perkara yang harus, Allah Ta'ala tahu segala perkara yang harus baginya. Jadi hanya sahaja Allah Ta'ala yang tahu akan sifat kesempurnaannya. Banyak mana hanya Allah Ta'ala yang tahu. Hanya Allah Ta'ala yang tahu. Makhluk tak tahu. Tidak ada makhluk yang mengetahui akan segala sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Yang kata musannif, amat banyak itu yang tiada terhingga banyaknya, tiada tak terkira banyaknya, dengan makna tiada meliputi. Tiada meliputi. Meliputi ini makna dia tak dapat nak dikuasai, tak dapat nak diketahuikan oleh yang lain daripada Allah Ta'ala dengan sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Tak ada satu makhluk, tak ada satu habuk benda pun yang meliputi, yang mengetahui, yang dapat tahu jumlah sifat kesempurnaan Allah Ta'ala. Jadi faham kita, sifat Allah Ta'ala tak terhingga banyaknya. Yang tu i'tiqad. Tu i'tiqad. Kalau orang tanya sifat Allah Ta'ala ada berapa? Tak terhingga banyaknya. Itu jawapannya. Siapa jawab sifat Allah Ta'ala ada berapa? Kalau dia orang yang tak mengaji, fasik. 20. Fasik dia kata. 20. Dia tak mengaji. Fasik. Tak jadi kufur lagi sebab dia jahil. Tapi kalau dia ni orang ajak pun dia tak mau mengaji, sifat Allah Ta'ala ada berapa? 20 lah. Kufur. Pasal apa? Ada orang ajak dia tak mau mengaji. Tu bahaya tak mengaji ni. Pasal apa hang kata 20? Tu orang duk mengaji sifat 20. Dah salah. Tu salah. Jadi kita kena i'tiqad apa dia? Sifat kesempurnaan Allah, sifat kamalat Allah tak terhingga banyaknya. Sebagaimana tak terhingga sifat kesempurnaan, tak terhingga juga sifat kekurangan. Tu i'tiqad kita dalam hati kita. Tak terhingga sifat kesempurnaan, tak terhingga juga sifat kekurangan. Jadi kita i'tiqad, tak ada yang mengetahui akan jumlah dia, qadar dia, siapa pun tak tahu, melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala jua yang mengetahui. Melainkan Allah Ta'ala jua yang mengetahui. Tidak ada makhluk yang tahu, tak ada siapa pun tahu sifat kesempurnaan Allah. Hari ni hak ni kita kena jaga. Ni i'tiqad secara ijmal. I'tiqad secara ijmal, makna borong. Umumnya kita bila kita mengucap syahadah, kita mengaku Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kamalat yang tiada terhingga banyaknya. Bila kita mengucap syahadah saja kita dah faham dah. Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan yang tiada terhingga banyaknya. Tengok tang mana? Maka kata musannif, maka wajib di sini pada syarak. Maka wajib pada syarak. Bila kena wajib pada syarak, wajib pada syarak ni kena ditaklifkan atas tiap-tiap mukallaf. Wajib pada syarak ditaklifkan atas tiap-tiap mukallaf, atas tiap-tiap orang yang akil lagi baligh. Apa syarak wajibkan atas kita? Disabitkan. Maka wajib pada syarak. Makna dia setiap mukallaf ini wajib atas kita pada syarak. Makna dia siapa tak buat berdosa. Siapa buat dapat pahala, siapa tinggal berdosa. Jadi kata musannif, maka wajib disabitkan baginya Allah Ta'ala. Sabitkan baginya Allah Ta'ala maknanya ditetapkan
dipegangkan, diiktikadkan di dalam hati kita ni. Pegang dan iktikad dalam hati kita ni. Sabit ni makna dia sungguh di dalam hati kita. Maka wajib kita sungguhkan, sabitkan di dalam hati tiap-tiap mukallaf ni. Apa dia? Nah, atas jalan ijmal, wajib kita sabitkan, sungguhkan, mengaku dalam hati kita ni bagi Allah Ta'ala sifat kesempurnaan itu tiada terhingga banyaknya atas jalan ijmal, atas jalan borong. Kita i'tikadkan perkara yang wajib bagi Allah Ta'ala ni atas jalan ijmal. I'tikad sifat kesempurnaan Allah Ta'ala tu, nah, tiada terhingga banyaknya atas jalan borong. Nah, mesti sungguh Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan yang tiada terhingga banyaknya. Tu cara ijmal. Tu sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala, i'tikad oleh kita. Dan kami berkata, kata musannif, dan ni ataf, dan ataf pada kami berkata, dan kami berkata, kata pada mana? Kita tengok tu. Dan maka kami berkata wajib, atas tu. Dan maka kami berkata mustahil atas nyonya Allah Ta'ala. Musannif kata mustahil atas nyonya Allah Ta'ala. Tiap-tiap sifat kekurangan mustahil atas Allah Ta'ala, tiap-tiap satu daripada segala sifat kekurangan. Dengan mana apa? Apa makna kekurangan? Iaitu sifat kelekehan. Sifat kelekehan mustahil atas Allah Ta'ala bersifat dengan segala sifat kekurangan, yakni sifat kelekehan. Juga musannif menyatakan sifat mustahil atas Allah Ta'ala iaitu sifat kekurangan. Apa dia? Dan bermula sifat kekurangan itu, yaitu sifat kekurangan itu amat banyak juga. Banyak mana sifat kekurangan bagi atas Allah Ta'ala ni? Banyak mana sifat kekurangan bagi atas Allah Ta'ala? Mustahil atas Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan. Mustahil atas Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan. Bersifat dengan kekurangan, sifat kekurangan ni banyak mana? Sifat kekurangan itu sebanyak mana sifat kemuliaan Allah, banyak mana sifat kesempurnaan Allah yang hanya Allah Ta'ala sahaja yang tahu. Begitu jugalah segala sifat kekurangan tiada terhingga banyaknya, iaitu amat banyak yang tak terhingga. Amat banyak yang tak terhingga. Hingga ni dengan makna tak boleh nak diqadar, tak boleh nak dijumlahkan berapa. Amat banyak tak terhingga. Sifat kekurangan banyak juga. Banyak juga tak terhingga. Amat banyak tiada menghinggakan dia sifat kekurangan. Tak menghingga makna dia tak dapat nak dijumlahkan berapa. Kita nak kata berapa sifat kekurangan Allah Ta'ala, kita pun tak tahu. Kita pun tak tahu. Sebagaimana kita tidak tahu jumlah ataupun qadar ataupun banyaknya sifat kesempurnaan, sebegitulah kita tidak mengetahui segala sifat kekurangan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang begitu banyak. Melainkan ia Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan mana melainkan hanya sahaja Allah Ta'ala jua yang mengetahui akan jumlah ataupun qadar ataupun banyaknya ataupun bilangannya. Hanya Allah Ta'ala jua yang tahu. Allah Ta'ala tahu sifat kesempurnaannya, Allah Ta'ala tahu sifat yang tiada padanya.
Sifat yang tiada padanya, iaitu sifat kekurangan. Sifat kekurangan ni tidak ada sama sekali di Allah Ta'ala. Mustahil atas Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan. Allah Ta'ala tahu. Allah Ta'ala tahu. Kita tahu tak kata kita ni bersifat dengan sifat kekurangan? Kita tahu. Kita tahu. Tapi pasal apa bila tegur tak mau dengar? Tahu tak? Tahu. Oh, tahu. Tapi bila tegur tak mau dengar. Bila ajak tak mau pakai. Makna dia kita sombong. Ngaji tak mau. Sombong. Bila orang tanya, tahu ke kita ni bersifat dengan sifat kekurangan? Tahu. Betul, bagus. Tapi bila orang tegur, hang apa betul bagi elok, tak mau pakai. Tak mau dengar. Marah lagi. Marah pula buat atas. Sombong. Sombong. Kita tahu kita bersifat dengan sifat kekurangan, tetapi kita bermegah dengan kesempurnaan kita. Belagak dengan kesempurnaan kita. Padahal kita lebih cerdik daripada lembu je. Kita ni lebih cerdik daripada lembu je. Kita makan di dalam rumah, lembu makan tepi jalan. Kita makan dan berak di dalam jamban, lembu berak tak mana tang dia makan. Lebih cerdik tang tu ya. Tu pun jangan tegur, tak boleh. Kita kena tengok juga tu. Benda-benda ni semua kena suluh juga. Ngaji ni bukan untuk ambil ilmu simpan. Ngaji ni supaya dapat ilmu, kita nak beramal dengan dia. Sebab ilmu itu sayyidul amal. Dia tu penghulu bagi amal. Ilmu ni penghulu bagi amal. Kita nak beramal dengan dia, maka nak kena faham bagi luas. Kena bagi luas kepahaman kita. Allah Ta'ala Maha mengetahui segala sesuatu. Jadi bila Allah Ta'ala mengetahui segala sesuatu, Allah Ta'ala tahu segala yang wajib baginya, Allah Ta'ala tahu segala yang mustahil atasnya. Apa dia yang wajib? Segala sifat kesempurnaan yang tak terhingga banyaknya, Allah Ta'ala tahu. Ulama kata Allah Ta'ala tahu qadar dia, bilangan dia banyak mana. Setengah ulama kata Allah Ta'ala tahu begitu. Setengah kata Allah Ta'ala tahu banyak mana. Dan Allah Ta'ala tahu segala kekurangan yang tak layak bagi Tuhan. Allah Ta'ala tahu banyak mana, tak terhingga banyaknya, hanya Allah Ta'ala jua yang tahu. Allah Ta'ala jua yang tahu. Yang ni i'tiqad di dalam hati kita. Mesti sungguh Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kesempurnaan, dan mesti tidak Allah Ta'ala bersifat dengan sifat kekurangan. I'tiqad ni borong, ijmal. Ijma'. Jadi kita pun nak buat macam mana? Masa dah sampai, gendang dah bunyi. Masa dah sampai, gendang dah bunyi, kita sampai dekat melainkan Allah Ta'ala, maka wajib disucikan dia Allah Ta'ala daripadanya atas jalan ijmal pula. Maka wajib ni kena tanda kat situ. Patutnya berhenti kat dalil tu. Sebab wajib disucikan ni kena faham pula suci lagu mana. Mik basuh ke? Jadi tanda kat itu tengah jalan. Tanda tengah jalan. Tak apalah, buh tengah jalan orang nampak. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم اجعلنا من المسلمين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى معرفتك وعلى مغفرتك سبحانك إنا كنا من الظالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبركاته وسلم والحمد لله رب العالمين آمين يا رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته